Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton agenda Awani secara langsung dari studio Awani Bukit Kuangan Kuala Lumpur ketika rakan saya masih mencuba untuk dapat perkembangan terkini di Ukraine. Kita di sini cuba memberikan pandangan-pandangan sisi yang boleh membantu masyarakat memahami dengan lebih dalam dan meluas lagi tentang faktor-faktor yang begitu penting untuk perjalanan seterusnya bagi kita menyiasat dan seterusnya mendapatkan bukti tentang apa yang berlaku. Dalam konteks itu, malam ini saya bersama dengan Saudara Yusmadi Yusof, pengasas kumpulan Yayasan Rights. Saya juga akan ketalian bersama dengan Profesor Magdia Dr. Lucas Frederick, pensyarah Sains Politik Kolej Undang-Undang Kerajaan dan Pengajian Antarabangsa UUM. Ini kerana ia membabitkan beberapa pihak. Pihak yang paling ketara adalah pihak di Ukraine, sama ada kerajaan maupun kumpulan yang menentang kerajaan itu, dan juga negara yang begitu besar berhampiran dengan Ukraine iaitu Rusia. Dalam konteks ini, ramai yang membicarakannya di media sosial dengan menuding jari ke satu pihak. Tetapi selagi belum ditentukan faktanya, mungkin kita perlu membuka ruang yang lebih luas untuk kita melihat pelbagai sudut dan aspek perkara ini, kerana bukan pertama kali kita melihat betapa apa yang disangkakan A dalam sesuatu krisis antarabangsa akhirnya didapati begitu berbeza daripada pemerhatian awal. Dalam konteks ini, hari ini pun dan pada masa ini pun, kalau anda ke media sosial seperti di Twitter misalnya, rakan-rakan wartawan antarabangsa yang berada di Donetsk dan di Torres mengatakan bahawa sedang pun berlaku pertempuran, malah begitu dekat sekali dengan kawasan di mana rakan-rakan wartawan berada. Dalam konteks itu, ini memberikan banyak tanda soal. Jika kedua-dua pihak yang sering disebut, iaitu Ukraine pemisah, campur dengan Rusia, mahu membuka laluan kepada pemerhati antarabangsa, kenapa masih berlangsungnya perang di kawasan itu? Dalam konteks ini, saya ingin terus bersama dengan Profesor Magdia Dr. Lucas Frederick sebelum saya bersama dengan Saudara Yusmadi di sini. Hello. Hello. Associate Professor Dr. Lucas Frederick. Good evening. Good evening. Yes, hello. good evening to you. You have been looking at the Ukraine and Russia issue for quite a long time. And coming from Europe yourself, how do you look at this particular incident, tragic incident recently, because Malaysia Airlines, Malaysia and all 298 people on board has no issues whatsoever with the conflict happening on ground. However, because they were travelling at more than 10 kilometers above where the conflict was happening, they were still dragged into it with tragic consequences. So from a geopolitical standpoint, it is very hard for many people in Malaysia, if not all, to accept what's happening. But for you who have been looking at this issue in that particular region for quite some time and closely, how do you make sense of what has happened? Well, let me first offer a general comment that we live in a more and more globalized world. And it seems that it's not possible to have any conflict, even which is far away from you, to be out of context or out of touch with the particular situation of a given nation. Yes. So that's the general comment of this globalized world, and that's very unfortunate, obviously, because what we can see in Russian-Ukrainian conflict these days is, and which so tragically hit the Malaysian society, is an unfortunate conflict of, well, we may say, resurging Russian imperialism. People who are today blocking the access to the crash site, the guerrilla fighters, are, as we may see on the TV coverage, are the fighters which earlier on fought 2 wars in Chechnya. They fought 1 war with Georgia. They grabbed the Crimea from Ukraine, and now they are meddling in the eastern Ukrainian affairs. So that is very unfortunate. And obviously the deep roots of this current situation lies in the dissolution of Soviet Union 20 years earlier on. However, from the international point of view, when any country violates sovereignty of its neighbor, it is highly, highly dangerous for the whole international community. And we can see it precisely in the Gaza Strip, where Israel is violating sovereignty of Palestinian Authority, and we can see it precisely at the Ukraine when Russia is violating
sovereignty of its Ukrainian neighbor. So that's the general setting in which apparently this conflict, which if we look into the dynamic of conflict in the last few days, we should say that during the last week or last 2 weeks, the situation on the ground was that Ukrainian side, militarily speaking, started to prevail. Yeah. They were able to win over 2 large cities in this area. Yes. So it seems that in order to deny Ukrainian side this kind of victory, the Russian side decided to arm the rebels with the more sophisticated weapons. Okay. And apparently one of these weapons has been used in this deadly incident. Associate Professor Dr. Lucas Frederick, but if we were to rationalize it, for what purpose would shooting a missile toward a plane that was carrying civilians, not any armed combatants, and would incur the wrath of international community, serve? Well, that's the big question. Obviously, apparently, if what we can learn from Ukrainian media or Western media, most probably it was just the incident when the Malaysian MH17 flight has been mistaken, but not properly trained operators for a Ukrainian military plane. Just to remind you, in previous 2 or 3 days, 2 Ukrainian planes have been shot down by these separatists. So obviously they were flying on the lower level, but apparently that could have been a mistake. But obviously, when we look at this Russian media to give the the second side also the voice. Nowadays, in this Russian media analysis, we cannot see too much. What we can see is mostly denial. I mean, there is a lot of different conspiracy theories right now in the press or in the social media. Some people are writing that it was Ukrainian side which was trying to target the President Putin's plane which was passing nearby. Yeah. Some people are pointing out that this Boeing plane has been recently reinsured. I don't know if it's true or not, but that's what you may find on this media. And what is probably the most outrageous, some people are denying that there were living people on board of MH17 plane in Russia, which some people in Russia are, Doctor, I have to cut you because of time, but maybe a short answer from you. Can we proceed to do what we need to do for the international community, where the site of the crash is, without the help of Russia? I must say that with or without Russia, the upcoming investigation will be extremely difficult, because it seems that these are culprits. Most probable culprits, which are now in command of this state. And I am not thinking about Russia itself, because Russia is much more competent. But these rebels, they are not under 100% control of Russia, apparently. And if they were operating this missile system, and they are right now on the side of incidents, we may expect meddling into these affairs. Obviously, the cooperation of Russia will be essential cooperation of Ukraine as well. It needs a lot of work. Yeah, we have seen that, but hopefully there's a breakthrough. Thank you so much, Doctor. You have to come here live on the show. We'll try to arrange that. Thank you so much. Terima kasih. Thank you very much. Thank you very much. Terima kasih. Saya terpaksa pergi rehat dahulu. Apabila kembali, saya nak dapatkan pandangan saudara Yusmadi kerana menyerang sebuah kapal terbang penerbangan komersial awam itu tidak dapat diterima dalam mana-mana undang antarabangsa, sama ada secara penerangan maupun secara moral, nak apa konteks sekalipun. Tapi ia telah berlaku. Bagaimana kita sekarang nak menggunakan hak yang ditentukan oleh undang-undang dan perundangan, sama ada hak asasi maupun hak perundangan antarabangsa tentang penerbangan dan sebagainya, di kawasan yang perundangannya tidak diikuti tetapi berada pada kekuatan perang. Itu kita bincangkan selepas ini.
ketika kemajuan sedang semakin dicapai, pemerhati antarabangsa, OSCE dan sebagainya katakan telah pun diberikan lebih masa berada di tapak Nahas di mana gugurnya MH17 dan berita yang sedang kami cuba pastikan dengan pelbagai sumber adalah penyiasat-penyiasat negara Belanda pun dia katakan telah berjaya melihat dengan lebih dekat penumpang-penumpang MH17 yang telah pun dikumpulkan dalam gerabak hawa dingin kereta api dan sebagainya. Tetapi sebelum kita mendapat maklumat lebih lanjut, elok kita melihat latar belakangnya. Di sini, betulkan saya kalau saya salah ya, Saudara Yusmadi, ada 3 pihak secara langsung. Negara Ukraine, negara Rusia dan pihak penentang dalam negara Ukraine itu. Memang Perdana Menteri dan Presiden mengatakan mereka pengganas, tetapi mereka juga telah mengisytiharkan atau republik mereka sendiri iaitu Donetsk Republic contohnya. Dalam konteks ini, jika siasatan antarabangsa dikendalikan, diketuai oleh Ukraine, tidakkah Ukraine satu daripada 3 pihak yang sedang berada dalam pertelingkahan? Maknanya mereka adalah interested party, pihak berkepentingan. Jadi bagaimana kita nak mengetahui bahawa sebenarnya kepentingan MH17 lah yang paling terkedepan berbanding dengan kepentingan strategik stakeholders ataupun pemegang-pemegang taruh yang lain ini? Okey, pertama sekali saya ingin melihat apa jenis jenayah yang berlaku sebenarnya ni. Sebab dalam konteks jenayah antarabangsa atau keadilan antarabangsa, banyak istilah yang digunakan. Genocide, mass killing. Dan ada satu istilah dipanggil sebagai crimes against humanity. Dan perkara itu telah berkembang berserta mengikut keadaan jenis jenayahnya. Sekarang ni kita berdepan dengan satu jenayah yang bukan macam mass killing dalam Nuremberg sehingga terbentuknya ICC. Yeah. Adakah kita mengatakan sekarang ni kerangka keadilan dunia ICC tidak mampu mengendalikan kes macam MH17? Saya katakan mampu. Cumanya sekarang ni mampukah perkara ini dibawa ke peringkat keselamatan PBB untuk mendefinisikan secara muafakatnya bahawa kesalahan ini ialah juga kesalahan jenayah seperti mana apabila kita membina ICC. Jadi persoalannya di situ ialah apa syarat-syaratnya untuk kita membawa perpetrator ini atau pelaku-pelaku ini. Dari segi perundangan antarabangsa, mudah saja. Walaupun berlakunya pemberontak di situ, tetapi mereka the subject of the state. The subject of the state Ukraine. Okay. Sebab itu persoalan yang ditimbulkan oleh Cameron itu sangat fundamental. Kerana untuk satu keadilan yang saya kata yang tidak boleh dipertikaikan, syarat yang pertama ialah kebebasan. Antara kebebasan, syarat utamanya ialah orang yang punya kepentingan tidak boleh mengendalikan perkara-perkara yang mana mereka mempunyai kepentingan. Di sini saya melihat sepatutnya pada pandangan saya, sekiranya warga dunia seperti yang kita lihat Amerika, Jerman baik dan sekiranya kita lihat di website White House itu, Obama hampir setiap hari menelefon ketua-ketua dunia untuk melobi bahawa ini ialah satu perkara yang perlu kita kenakan kepada Putin. Jadi saya nampak agak seperti peramatang. Apa itu motifnya di situ. Tetapi yang ingin saya lihat ialah kelompok-kelompok seperti contohnya Jerman. Jerman kita tahu di dalam kelompok Kesatuan Eropah merupakan power broker. Dan Jerman pula kita tahu apabila berhadapan dengan Amerika, mereka punya dasar mereka sendiri. Mereka tidak boleh dikatakan sebagai ally kepada Amerika kerana mereka juga berdepan dengan isu-isu pengintipan dan sebagainya. Jadi saya melihat di dalam tempat geopolitik berlakunya kesalahan jenayah ini dengan berlatar belakangkan Kesatuan Eropah, dirangkumkan pula dengan kekuatan kita panggil National Security Council. Saya rasa dan kita nampak juga ada sedikit dinamik daripada China yang juga memberi kenyataan yang agak meyakinkan kerana Malaysia kebetulan saya rasa amat berlaku tersangat-sangat baik setia kawan kepada negara-negara China dan sebagainya. Jadi saya melihat di sini sekiranya perkara ini dibawa ke peringkat National Security Council, saya rasa satu kepimpinan baru, satu definisi baru perlu diputuskan macam mana kita mengendalikan kesalahan ini. Kenapa saya kata begini? Ini berbeza daripada contohnya ISIS, iaitu Islamic State Iraq dan Syria. Di situ juga kita berdepan dengan kita panggil non-recognized state. Ini kita berdepan dengan subjek-subjek yang memang berada di dalam kawasan yang secara kedaulatannya itu masih lagi walaupun pihak Rusia tidak mengiktiraf. Okay. Tetapi kita berdepan dengan PBB juga yang tidak mengiktiraf rebel ini. Bila disebut semua itu kan Saudara Jasmadi, terutamanya pelaku-pelaku media sosial ni, mereka makaikan tidak percaya sudah kepada agensi-agensi ini kerana politik, masa. Ini sudah hari keempat.
Dan dalam nilai masyarakat kita pun, kita perlu menghormati mereka yang telah pergi. Tidak boleh dibiarkan hanya terbaring di atas padang tanpa diberikan penghormatan sewajarnya. Perkara paling utama adalah untuk memulakan penyiasatan yang diperlukan untuk membawa semua aktiviti yang kita sebutkan tadi. Perlu ada keselamatan dan peraturannya. Tetapi kawasan itu tidak dijaga oleh sesiapa, siapa pun boleh jalan masuk. Itu yang saya nak masukkan lepas ni. Kita pergi rehat dahulu. Kalau tidak boleh kita meletakkan suatu garapan permulaan untuk asas penyiasatan, maknanya bukti dan sebagainya itu akan ada pencemaran dan sebagainya. Jadi bagaimana untuk bertindak sekarang ni dengan kecepatan itu menjadi fokus utama, dengan bukti itu perlu difokuskan, itu kita bincangkan selepas ini. Data-data kalau kita lihat pada laporan wartawan-wartawan freelance ataupun pekerja sepenuh masa dengan agensi-agensi berita antarabangsa yang berada di sekitar kawasan tapak Nahas MH17 itu menunjukkan bahawa mereka semakin hampir, semakin boleh masuk. Sudah ada kelonggaran yang diberikan oleh milisya ataupun pasukan pemberontak yang berada di situ. Walau bagaimanapun, asas perundangan itu, kalau kita masih ingat lagi Nahas Lockerbie itu, hanya satu bukti sebesar stamp yang memberikan pembuka jalan, breakthrough kepada penyelesaian apa sebenarnya terjadi dan siapa yang bertanggungjawab. Tapi yang kita risaukan di MH17 ini, setelah hari keempat, pihak-pihak antarabangsa yang bebas ataupun neutral itu masih lagi tidak berjaya mengambil alih ataupun turut serta di kawasan itu dengan secara langsung. OSCE sebenarnya bukanlah pasukan penyiasat, mereka hanyalah pasukan pengawas keselamatan dan strategik. Jadi pandangan Saudara Ismadi, tadi kita bincangkan proses yang boleh berlaku jika semuanya sediakan, tapi dalam keadaan asas pun tidak lagi dikejapkan dan dimulakan ini, bagaimana? Sebenarnya soalan Kamaru itu sebenarnya berat. Sebab dari segi aspek perundangan pun, walaupun orang berbicara international law, sebenarnya di peringkat antarabangsa, international law itu hanyalah instrumen-instrumen diplomasi. Dia bukan macam kita lihat macam constitutional law di dalam peringkat tempatan. Undang-undang itu betul undang-undang. Kalau ada salah laku, dia akan memberi implikasi langsung. Tetapi di peringkat antarabangsa, undang-undang hanya akan beroperasi sekiranya diplomasinya betul. Apa diplomasi betul? Undian. Apa diplomasi betulnya? Alignment. Tapi di sini saya melihat perkara tersebut tidak boleh diikut seperti itu. Ia perlu dilihat sebagai satu perkara yang special. Saya beri contoh. Apabila UN atau warga dunia mahu mengangkat climate change, saya masih ingat ucapan Presiden Nasheed, walaupun beliau bukan, dia kata, if today you cannot save Maldives, meaning you cannot save New York. Saya ingin mengatakan hari ini, if today you cannot save Mars or MH17, warga dunia you cannot save anybody. You tak boleh membuatkan sesiapa pun berasa selamat. Jadi kalau retorik-retorik itu yang sebenarnya saya panggil sebagai assertion of leadership dibawa ke meja-meja dunia, yang mana saya semalam secara berseluruh, kita perlu pemimpin yang mana perlu bercakap di medan antarabangsa itu akan berjaya capture satu tanggapan bahawa ini ialah is a new offence, yang mana kalau ianya tidak diadili dengan cepat macam Kamaru cakap, kalau hari ini masih lagi untuk memastikan keterangan crime scene tidak tainted, the integrity tidak tainted, itu pun tidak mampu dibuat, dan apatah lagi keputusan-keputusan yang mudah seperti black box, siapa yang akan pegang sehingga rebel sendiri boleh membuat keputusan. Jadi saya rasa perkara-perkara ini templaknya bagi saya untuk warga Malaysia, kita jangan rasa kita lemah. Templaknya kepada warga seluruh dunia. Itu saya tanya kepada Saudara Ismadi kerana perkara pertama yang keluar daripada Rumah Putih dari Obama, Presiden Obama sendiri, tidak menekankan tentang hak mangsa, tetapi lebih kepada Rusia. Betul. Jadi itu bagaikan melambangkan geopolitik, bukannya kerana isu MH17 perlu diangkat ke atas daripada kawasan konflik serantau, tapi kita tidak melihat itu dalam sektor diplomasi. Ya, saya bagi contoh. Apabila Amerika membuat keputusan kita perlu menyediakan senjata untuk menyerang Libya ketika itu, senjata itu sehingga dibuat secara terbuka disediakan kepada pemberontak-pemberontak yang menentang Muhammad Gaddafi, dan ianya dibincangkan di Kongres. Dan saya mengatakan kenapa keputusan itu boleh dibuat, kononnya apa yang berlaku di Libya itu sebuah perkara yang urgent. Tetapi kenapa perkara yang sama tidak dibuat
malah tidak terkeluar daripada mulut Obama sendiri bahawa ini adalah satu perkara yang urgent dan kita pastikan bahawa keterangan, kita pastikan bahawa segala aparatus dunia seperti pengaman dan sebagainya terus ke situ. Saya rasa itu mungkin boleh dibuat sebab pada pandangan saya ia bukan berlaku di dalam kawasan Rusia. Ia berlaku di kawasan Ukraine yang mana ally-nya masih lagi membuat keputusan, presidennya mengatakan kita masih lagi mau warga dunia. Keputusannya mau mengikut EU, keputusannya mau mengikut PBB. Jadi saya rasa sekarang ini pimpinan EU, pimpinan PBB perlu mengambil kesempatan ini. Kita akan berasa susah kalau Ukraine sekiranya mengambil keputusan seperti Rusia. Okey. Dalam konteks itu, kita berharap yang terbaik. Vladimir Putin telah pun menyatakan bahawa akan bekerjasama dalam menuntut juga perkara yang sama. Pemimpin Ukraine, pemimpin Republik Donetsk itu, puak pemisah itu juga berkata yang sama. Tapi kini makin banyak orang-orang mengatakan bahawa pemusatan penyelidikan, kajian, penyiasatan itu akan berpusat ke Eropah, di Belanda dan sebagainya. Sedangkan Malaysia, itu pesawat Malaysia, tentunya, dan kita terkenal sebagai negara moderat berbanding dengan negara Eropah, tidakkah kita yang lebih local standard dalam konteks ini, perundangannya? Ya, sebab itu apabila saya melihat perkara ini, saya bertanya kepada kawan, apakah jenis kesalahan jenayah ini? Kita terbunuh tetapi bukan di kawasan fizikal kawasan kita. Kalau perang dulu kita kaitkan dengan satu peperangan di kawasan fizikal. Lepas itu baru kita berkaitan biological war yang mana tidak memerlukan kawasan fizikal. Bayangkan sekarang ni orang ditembak di atas, jatuh ke bawah. Di mana berlakunya kesalahan jenayah itu? Adakah di atas ataupun di bawah? Bagi saya, kesalahan jenayah itu di atas. Di atas. Ya, cuma nasibnya jatuh di Ukraine. Kalau ia jatuh di Rusia, adakah kita kata kita pasrah? Sebab Putin itu berbeza sikapnya daripada Ukraine. Tapi ingin saya katakan hari ini, tibalah sekarang ni, saya rasa saya berharap pimpinan Datuk Seri Najib, saya difahamkan hari Rabu ini di Parlimen, saya mengharapkan satu sokongan, satu suara yang amat kuat yang mana akan dibawa Datuk Seri Najib kepada antarabangsa mengatakan kami mau muafakat baru untuk definisi kesalahan ini dan kita mau pimpinan dunia Obama, China dan sebagainya menunjukkan komitmen yang Terima kasih banyak Saudara Yuswadi. Itu saja masa yang ada, tapi kita harapkan semua pemimpin kita di Dewan Rakyat itu membuat penyelidikan dan kajian mereka sendiri kerana isu ini bukan semudah untuk hanya membaca garis masa Twitter, tetapi isu perundangan, isu geopolitik, serantau dan sebagainya. Anda boleh hantarkan pandangan anda sendiri kepada semua perkara ini kepada pelbagai platform yang Astro Awani ada dan insya-Allah kita akan jumpa lagi dalam episod dan rancangan yang lain pula. Sekian selamat malam. Terima kasih. Thank you so much.